Okay guys, kereta semalam kita dah siap wrap, dah ambil dah pun. Hari ni aku berada di JUN Racing. Hari ni kita nak pasang brake kit lah. Sebab nak masuk Sepang ni, kalau brake standard ni tak best lah kan. Kita nak make sure dapat timing yang kompetitif jugalah untuk projek kali ni kan. Sebab sebelum ni pun untuk Honda City GN kita pakai AP Racing. So untuk S70 ni pun tak nak lah main brake standard. Kita guna, kali ni tak guna AP Racing, kita guna Brembo. Jom aku update dengan korang.